Saudara, bermula minggu ini, kohort darjah 1 menggunakan kurikulum baru bahasa Ibunda termasuk bagi bahasa Melayu dalam usaha menjadikan pengajaran dan pelajaran bahasa Ibunda lebih berkesan. Namun, mampukah usaha baru ini memupuk minat pelajar kepada bahasa Melayu dan apa lagi yang harus dilakukan untuk melengkapi kurikulum baru ini? Segmen analisis minggu ini mendapatkan pandangan pendidik dan pengarah pusat bahasa Nusa dan iaitu Cikgu Hayati Abdullah. wah nampaknya siapa? Dengan berleluasannya penggunaan bahasa Inggeris dan keupayaan berbahasa ibunda semakin merosot di kalangan anak muda, Menteri Pendidikan Chan Chun Sing tahun lalu melahirkan kebimbangan bahawa keupayaan dan kelebihan dui bahasa yang menjadi ciri penting rakyat Singapura kini terancam. Lantaran itulah kurikulum baru bahasa ibunda diperkenalkan. Antara ciri-ciri baharunya termasuk lebih banyak penggunaan unsur-unsur gamifikasi video, muzik dan realiti tambahan demi merangsang penguasaan bahasa Melayu. Kaedah interaktif ini diharap menjadikan pembelajaran bahasa Melayu lebih seronok dan lebih sesuai dengan kanak-kanak hari ini. Maka itulah pendidik yang kini mengendalikan pusat tuisyen seperti Cikgu Hayati Abdullah menyambut baik usaha ini dan menganggapnya tidak terlalu terlambat untuk membina penguasaan bahasa Melayu di tengah asakan bahasa Inggeris. Tidak ada isu terlambat sebab mungkin uh, untuk generasi ini, pada peringkat inilah mereka mula mempelajari atau menguasai bahasa Melayu itu. Kita memahami profil pelajar kita. Uh, semakin ramai yang uh, semasa di peringkat prasekolah mungkin tidak mengambil mata pelajaran bahasa Melayu. Kaedah baru pembelajaran bahasa Melayu ini, kongsi Cikgu Hayati juga mengutamakan kemahiran berkarya dan juga bercerita. Pendekatan yang diambil sekarang memang berbeza di mana sekarang ini guru-guru akan memperkenalkan lebih kepada unsur penceritaan. Jadi dalam setiap unit itu akan ada satu cerita dengan watak magika yang merupakan sesuatu yang diminati oleh para pelajar kini. Jadi saya pasti dengan adanya jalan cerita, watak-watak yang menarik perhatian mereka, perkataan yang diperkenalkan tu akan lebih mudah diingat oleh para pelajar. Jadi bagi saya minat itu dengan sendirinya akan timbul jika mereka rasa seronok belajar. Mereka akan mula seronok menggunakan bahasa Melayu. Namun begitu, usaha ini tidak mencukupi. Cikgu Hayati menekankan, ibu bapa masih memainkan peranan utama dalam pendidikan kanak-kanak. Selepas waktu sekolah, pembelajaran bahasa Melayu harus diteruskan di rumah, kata beliau bagi saya satu komponen yang sangat penting adalah uh, pendidikan ibu bapa maknanya a uh, uh, penglibatan ibu bapa untuk sama-sama menjayakan kurikulum ini kerana um, cara ataupun uh, cara pengajaran bahasa kali ini adalah lebih kepada penceritaan. Jadi kalau di sekolah cikgunya mereka belajar tentang cerita. Jadi kita hendak tingkatkan rasa uh, seronok itu dengan tanya, oh lepas tu apa jadi? Ya, apa jadi dengan arnab ekor biru tu? Uh, jadi ibu bapa juga perlu untuk uh, sebab ini satu kemahiran, kemahiran menceritakan semula adalah satu kemahiran bahasa yang penting jadi mereka bila mereka bercerita semula itu ia akan mengukuhkan penguasaan kosa kata, penguasaan penyusunan ayat. Jadi penting. sama betul? Selain pihak sekolah dan ibu bapa, satu lagi tunggak ke arah pembelajaran dan penguasaan bahasa Melayu lebih baik di kalangan murid-murid nampaknya adalah pusat-pusat tuisyen. Adakah ia juga seiring dengan perubahan yang dijalankan Kementerian Pendidikan? kami telah pun memperkenalkan langkah-langkahnya sebab contohnya ya kalau di sekolah sekarang kita perhatikan dalam setiap unit akan dimulakan dengan nyanyian. Jadi sama juga di di kelas tuition kami juga untuk peringkat sekolah peringkat rendah kami banyak mengajar murid-murid dengan lagu dan kami juga lihat ya sudah ada lebih banyak unsur gamifikasi dalam di sekolah-sekolah. Jadi di di kelas tuition kami juga pelajar juga mempunyai akses kepada portal pembelajaran dalam talian di mana mereka boleh menjawab sendiri kuis untuk mengukuhkan kosakata yang telah mereka pelajari. Menurut Cikgu Hayati, adalah tidak adil untuk mengukur anak-anak ini sebagai tidak minat bahasa Melayu dan mempelajarinya hanya untuk lulus peperiksaan. Hakikatnya, mereka lahir dalam era sangat berbeza dan hanya pendekatan menyeluruh boleh membantu mereka.